Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kita dalam majalah khas buku audio Era Baru Membaca bersama saya Miza Edina, pengacara anda pada hari ini. Membaca pada perspektif Islam membawa perlambangan kepada menambahkan ilmu pengetahuan dan juga sebagai pengisian kepada rohani. Bahkan dalam kajian barat, membaca juga sebenarnya memberikan banyak manfaat kepada otak manusia. Untuk menjadikan membaca ini sebagai satu budaya, ianya perlulah diajarkan sejak dari kecil. Bak melentur buluh biarlah dari rebungnya. Manusia melalui proses pembangunan diri secara fizikal, mental dan emosi sejak dari dalam rahim lagi. Proses-proses ini yang akan membawa kita ke alam kanak-kanak, remaja, dewasa dan seterusnya pendidikan awal kanak-kanak merupakan satu cabang ilmu yang mengkaji tingkah laku dalam perkembangan awal tumbesaran manusia. Perkembangan awal kanak-kanak dilihat daripada usia mereka 0 hingga 5 tahun. Perkembangan ini perlulah dirangsangkan oleh ibu bapa dalam proses pertumbuhan mereka. Dari segi fizikal, kanak-kanak berusia 1 hingga 2 tahun cenderung untuk bertambah berat badan 0.5 hingga 1.5 kg dan tinggi antara 8 hingga 13 cm. Perkembangan motor halus pula melibatkan otot-otot yang lebih kecil seperti jari dan tangan. Aisyah Kasim Academy merupakan sebuah institusi yang menjadi ruang untuk membantu anak-anak dan ibu bapa mendapatkan khidmat nasihat berkaitan terapi pertuturan dan ilmu keibubapaan. Aisyah Kasim, seorang ahli patologi pertuturan dan bahasa yang telah memulakan kerjayanya sejak 2007 sebagai pekerja sambilan di hospital swasta dalam memberi diagnosis dan memberi rawatan kepada kanak-kanak yang mempunyai masalah pertuturan sehingga beliau mempunyai akademi sendiri pada hari ini. So bila kita cakap tentang perkembangan awal kanak-kanak So kita tahu awalnya adalah bermaksud Bermaksud daripada anak tu lahir Sehingga anak tu ready untuk ke akademik lah Ke sekolah kan So biasanya range umur dia daripada lahir sehingga 6 tahun okay, Perkembangan awal ni kita tengok perkembangan dari sudut yang pertama Adalah perkembangan uh, Kita tengok dari sudut perkembangan pengurusan diri dia sendiri dia boleh tak dia nak uruskan diri dia Boleh tak dia nak gosok gigi Boleh tak nak pakai baju Boleh tak nak Uh, kita panggil boleh tak nak makan sendiri uh, kan so asas kira asas kehidupan seorang manusia Kanak-kanak yang dikategorikan daripada usia 1 hingga 5 tahun akan mengalami perubahan yang mendadak terutamanya dalam aspek emosi dan sosial, fizikal yang melibatkan motor halus, kognitif dan bahasa. Membaca, mengira dan menulis adalah salah satu kemahiran yang perlu diasah dalam diri seorang kanak-kanak. Di samping itu, perkembangan motor untuk memegang dan mengawal anggota badan juga penting bagi perkembangan awal kanak-kanak. Hal ini akan membolehkan kanak-kanak tersebut memegang pensel, mengawal sudu dan garfu ketika makan dan menggunakan tangan mereka dengan baik untuk melakukan aktiviti seharian. And then perkembangan awal juga yang kita perlu fokuskan adalah perkembangan bahasa. Bahasa dan komunikasi. Maksudnya anak tadi ni boleh tak nak menyampaikan mesej ke orang lain? Boleh tak nak bercakap? Boleh tak nak faham arahan yang kita bagi? Boleh tak dia buat contoh kalau kita bagi arahan untuk buat something dia buat ke tidak? Ataupun yang lebih penting kalau dia nak sesuatu boleh tak dia minta dengan kita? Boleh tak dia bagi tahu orang lain yang dia sakit ke? Dia sedih ke? Ataupun boleh tak dia bagi tahu tentang apa yang dia suka, apa yang dia tak suka, ha, kan? Jadi maksudnya perkembangan awal ni adalah perkembangan macam mana seorang manusia tu untuk survive. Untuk nanti later on bila dia masuk sekolah dan sebagainya, maksudnya dia boleh survive dan boleh terus belajar benda yang baru yang mungkin nanti baru akan cerita tentang nak develop career dan sebagainya kemahiran untuk menyuarakan keinginan dan perasaan adalah satu kemahiran yang perlu ada agar keinginan mereka terpenuhi Bagi seorang kanak-kanak, proses permulaan untuk membaca sememangnya bukan mudah, tetapi dengan minat yang ditanamkan oleh ibu bapa, ianya bukanlah sesuatu yang mustahil. Rakyat Malaysia mencatatkan jumlah bacaan kepada 3 jam seminggu yang mana rekod ini merupakan rekod yang sangat rendah berbanding dengan rakyat India yang membaca lebih 10 jam seminggu. Dalam sebuah kajian interim tabiat membaca rakyat Malaysia pada 2015, bahan bacaan pilihan rakyat Malaysia bagi kandungan di dalam talian ialah sebanyak 46.4% yang mana ianya lebih tinggi berbanding bacaan bagi buku fiksyen, komik dan jurnal. Namun demikian, minat membaca seseorang atau individu boleh berubah dan berevolusi seiring perkembangan zaman. Setiap tahun, pelbagai festival buku dilaksanakan sama ada dianjurkan oleh badan kerajaan ataupun bukan bagi menyokong minat dan menggalakkan budaya membaca di Malaysia. tidak dapat dinafikan gadget sudah menjadi keperluan dalam kehidupan terutamanya untuk saling berkomunikasi namun ianya perlu digunakan dengan kawalan yang baik terutamanya kepada kanak-kanak Gadget berkemungkinan menjadi punca kepada kurangnya minat belajar dan membaca kepada generasi-generasi baru. Tanggapan kepada membaca merupakan aktiviti yang tidak menyeronokkan kerana wujudnya gadget yang lebih mudah diakses dan lebih banyak hiburan di hujung jari menjadi salah satu punca utama kepada masalah minat membaca. Semakin berkembangnya teknologi, kehidupan manusia juga semakin mudah kerana inovasi terhadap mesin-mesin yang digunakan. Jika dahulu, banyak masa dihabiskan untuk melakukan tugas-tugas harian, namun sekarang masa boleh dihabiskan bersama keluarga. Bagi membaca pula, kini ianya lebih mudah kerana kita boleh menggunakan buku digital ataupun e-book dan buku audio untuk membaca. Nurzulisa Mohamad Sin, seorang suri rumah yang membesarkan empat orang anak termasuk anak bongsunya yang menghidap sindrom Down berusia 11 tahun bernama Zikri Hadi. Beliau berusaha menanamkan minat membaca kepada anak istimewa itu dengan menggunakan buku audio kerana berdepan cabaran penggunaan gadget yang sukar dikawal. Uh, buku audio ni dia punya sistem dia sangat membantu sebab dia adalah antara macam uh, uh, alternatif terkini alternatif daripada dia main handphone uh, ataupun untuk menarik minat dia ke arah uh, dunia pembelajaran tapi sebab dengan masalah PKP kita hari itu jadi pembelajaran di rumah jadi agak boring kalau ikutkan uh, buku ni dia membantulah untuk dia Um, kata macam hiburan uh, ha, tambahan walaupun dia berbentuk pembelajaran tapi uh, berbentuk hiburan eh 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 Oh, Nurzuriza atau Mesra dipanggil Nur berpendapat bahawa gadget merupakan sesuatu yang menarik bagi kanak-kanak untuk penglihatan dan pendengaran. Tetapi ia memberi kesan buruk terhadap diri merasa kepada jari-jari mereka sehingga memberi kesan kepada kemahiran menulis dan masalah ini turut dihadapi oleh anaknya buku audio mempunyai manfaat yang tidak lari jauh daripada buku fizikal bahkan kelebihannya adalah ia mampu memenuhi deria auditori seseorang namun demikian penggunaan bateri dan jangka hayat yang singkat menjadikan buku audio mempunyai had pada penggunaannya kita perlu sentiasa ada dengan dia untuk pastikan apa yang tidak smooth tak lancar tu dia boleh teri uh, sabar sebab kita kena tolong kalau tak dia bersendiri ha, maksudnya kalau first, first second, two second tu kita dibuka buku jadi berlakunya gangguan tu jadi dia dah tak nak dah tengok buku tu. Ha, jadi dia stop untuk belajar. Tapi kalau bantuan kita, kita boleh cool downkan dia dan boleh teruskan pembelajaran. Buku audio sememangnya alternatif yang baik yang boleh membantu dari segi pengawalan penggunaan gadget. Namun hakikat bahawa buku fizikal masih penting bahkan lebih baik dari segi kesihatan tidak dapat disangkal. Piedmont Healthcare dalam sebuah artikel menyatakan bahawa membaca dalam tempoh 6 jam sahaja dapat mengurangkan otot stres dan memperlahankan denyutan nadi. Selain itu, membaca sebelum tidur dapat menjamin kualiti tidur yang lebih baik kerana ketediaan cahaya daripada gadget. Sebagai seorang ibu, besarlah harapan Nur Zurizah untuk melihat anaknya mendapat pendidikan yang selayaknya sehingga menyambung pengajian ke peringkat universiti dalam apa-apa sahaja bidang yang ingin diceburi. Nur berharap agar kekurangan diri anaknya itu tidak menjadi penghalang kepada masa depan anaknya untuk berjaya pada suatu hari nanti. Benarlah kasih ibu dibawa sampai ke syurga dan semoga kasih sayang mereka kekal abadi selamanya. audio di Amerika Syarikat diperkenalkan oleh sebuah organisasi badan bukan kerajaan iaitu The American Foundation for the Blind pada tahun 1932. Fungsinya pada awal adalah untuk membantu orang-orang buta membaca. Pada awalnya, buku audio ini dipanggil sebagai buku bercakap atau talking book. Pada peringkat awal, karya daripada William Shakespeare, The Constitution dan novel As the Earth Turns oleh Gladys Hasty Carroll dijadikan rakaman. Tapi selepas itu, semakin banyak syarikat rakaman ditubuhkan untuk menghasilkan rakaman buku audio sehingga puncak popularitinya pada lewat 90-an di Amerika Syarikat. Di Malaysia, penubuhan Nusantara AudioBook adalah satu sinar baru bagi industri buku di Malaysia untuk melihat karya-karya popular dan ikonik diletakkan di sebuah medium baru untuk mendapat lebih ramai kelompok pembaca baru. Apabila buku audio dilihat sebagai satu alternatif yang baik, maka pembangunan buku audio untuk kanak-kanak pula mula dibangunkan oleh beberapa syarikat di Malaysia. audiobook dia boleh jadi pro, dia boleh jadi cons. So dari sudut audiobook ni apa yang saya nampak adalah of course dia akan membuatkan kanak-kanak lebih minat untuk tengok buku. Dia mungkin lebih minat sebab ada bunyi, ada something yang dia boleh ditekan and then ada sounds, so mungkin original sounds kan. Ada maksudnya boleh jadi daya penarik untuk anak tu berminat dengan buku. Kalau bila berminat ni selalunya dia akan memberikan fokus lah. Bila anak minat dia akan berikan fokus yang lebih baik. Tetapi kalau kata let's say untuk anak yang ada masalah, tak kisahlah dia audiobook ke, bukan audiobook ke, buku biasa ke, yang paling penting adalah benda tu boleh menarik minat anak plus kena ada orang dewasa, parents ke, tak kisahlah siapa, adik-beradik ke yang duduk sama-sama dan ha, boleh tunjuk, boleh ceritakan, bukan hanya sekadar dia tekan-tekan dengar, tekan-tekan dengar. Dalam proses seorang kanak-kanak belajar -kanak bertutur, satu kemahiran asas yang diperlukan ialah kefahaman auditori iaitu apabila satu deria berhubung dengan deria pendengaran dan apabila dikaitkan dengan buka audio, buka audio mampu memberikan kefahaman auditori kerana terdapat hubungan dari penglihatan daripada visual yang ia lihat dan daripada audio yang didengar. Kalau anak, kalau orang yang ada masalah penglihatan, selalunya dia boleh bercakap kalau orang yang ada masalah pendengaran yang susah nak bercakap Kenapa? Sebab auditory comprehension tadi Haa kan So kalau anak tadi ni Contoh dia boleh tengok Tapi tak boleh dengar Definitely akan susah nak bercakap sehingga Dipasangkan alat dia boleh mendengar semula Kalau orang tadi, anak dia tadi dia Tidak boleh ha, Maksudnya dia tak boleh, contoh dia tak boleh lihat Tapi dia boleh menyentuh ha, Contoh dia pegang Something Dia pegang Bila dia pegang ada deria ini dan bila dia dapat auditory input, kita cerita kat dia ini adalah remote. Ini remote. So dia akan dapat auditory input tu tadi because telinga dia okey. So dia akan ada auditory comprehension. Ha, jadi auditory comprehension ni penting untuk membolehkan kanak-kanak bercakap. Kefahaman auditory akan menghasilkan respon daripada penerima message, apabila ia diterima dengan baik. kesimpulannya, walau sejauh mana pun kita melangkah dan mengejar arus pemodenan, bidang ilmu akan juga semakin berkembang tidak kiralah apa sahaja medium yang kita gunakan untuk mendapatkannya Buku fizikal akan tetap mempunyai nilai walau sebesar mana pun teknologi berkembang dan lahir dengan inovasi-inovasi yang unik besarlah harapan untuk kita melihat bidang ilmu ini semakin maju dan lahir dengan lebih banyak idea-idea kreatif agar generasi masa hadapan dapat menikmati keindahan ilmu pengetahuan. Ingin diingatkan bahawa buku akan kekal sebagai buku tetapi kita sebagai manusia yang membacanya dan menggunakan ilmu di dalamnya yang akan membawa ia kemasa hadapan kepada generasi ke generasi. teknologi sememangnya akan semakin berkembang seiring berjalannya waktu. Tetapi ia tidak boleh menjadi penghalang kepada budaya membaca. Sebaliknya, inovasi demi inovasi perlu dilaksanakan bagi memastikan membaca menjadi budaya yang tidak mati kerana teknologi. Sekian saja, saya Miza Erdina untuk majalah khas buku audio era baru membaca.